Kok malah kelas kuat sabar sabar tolong aku. First blood. Sabar. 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 Double kill. Sabar. Tolong aku. Sabar.
Sabar. First blood. Need equipment. Sabar. First blood. Double kill. Maju, maju, maju! Double kill! Triple kill! Sabar. Need equipment. Sabar. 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 First blood. Sabar.
Sabar. Sabar. Sabar. Sabar. Double kill. Watch out, Nigel!